Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera Bismillahirrahmanirrahim uh, bertemu bertemu sekali lagi dalam uh, tuition online perlu mengaji uh, hari ini uh, saya uh, Cik Rosli bin Hamid dari Sekolah Menengah Kebangsaan Tujah Bahasan akan uh, menyampaikan dua tajuk tajuk pertama ialah melukis graf titik pulang modal prinsip perakaunan tingkatan 5 SPM okey um, harap semua pelajar uh, bersedia dengan kertas graf dan juga alat tulis uh, dan kita akan mula belajar mulai sekarang okey tajuk uh, melukis graf titik pulang modal ini adalah daripada tajuk kos pengeluaran dan uh, kita lihat soalannya okay, Mariam Enterprise adalah pengeluar susu berasaskan kurma Bernama Mariam di Kanga Perlis okay, Anggaran kos dan harga jualan adalah seperti berikut okay, Susu segar RM2, kurma rm sen, Lain-lain bahan rm sen, Gaji buruh langsung rm sen. Sewa kilang RM1,000, insurans kilang RM300 dan harga jualan RM5.50. Okey, berdasarkan kepada soalan ini, para pelajar sudah boleh mengkelaskan kos berubah dan juga kos tetap. Okey, kita mula dengan susu segar. Pelajar boleh tandakan sebagai kos berubah. Itu juga Kurma koh berubah, lain-lain bahan koh berubah, gaji buruh langsung juga kos berubah. Manakala sewa kilang seribu uh, ringgit dan insurans kilang adalah kos tetap. Harga jualan yang diberi adalah lima ringgit lima peratus bagi uh, satu unit. Okay, kita teruskan dalam soalan ini. Okay, Nombor satu, pelajar dikendaki menentukan kos tetap. Okay, kita lihat sekali lagi. Aa, yang kedua adalah kos berubah. Yang ketiga mengira atau menghitung titik pulang modal. Dan uh, yang keempat berdasarkan jawapan di atas kita akan lakarkan graf titik pulang modal. Okey kita lihat jawapan untuk kos tetap. Kalau ikut pada soalan tadi, kos tetap adalah uh, sewa kilang 1000 dan juga insurans kilang. Okey nah, jadi jumlahnya adalah 1300 ringgit. Okey. Kita pergi ke soalan yang kedua iaitu kos berubah. Kos berubah seperti yang telah pun cikgu jelaskan tadi, yang pertama adalah susu segar. Lepas tu kita akan tambah dengan kurma. Yang ketiga lain-lain bahan. Yang keempat gaji buruh langsung. Jadi kita lihat jawapannya Susu segar RM2, kurma rm sen, lain-lain bahan rm sen dan gaji buruh langsung juga rm sen. Jadi kos berubah keseluruhan dia RM3.50. Okey, soalan yang ketiga. Pelajar dikendaki mengira titik pulang modal. Okey, titik pulang modal apakah rumusnya? Rumusnya adalah kos tetap bahagi dengan margin caruman seunit. Okey, suka cikgu jelaskan di sini. Uh, rumus untuk mengira margin caruman seunit adalah harga jualan seunit tolak kos berubah seunit. Ditunjukkan di sini ya. Jadi hasil tolak uh, RM5.50 tolak RM3.50 uh, kita akan dapat jawapan dia RM2. Jadi uh, kos tetap Iaitu sewa kilang RM1,000 dan aa, kita tambah dengan insurans kilang RM300 menjadikan kos setak RM1,300. Jadi pelajar aa, perlu membahagikan kos setak RM1,300. Kita bahagi dengan majin caruman unit iaitu RM2 dan jawapannya pelajar akan dapat RM650 unit. Okay. Jadi aa, suka cikgu jelaskan di sini. Jika uh, pembahagian ini melibatkan RM di atas, kosetak pun ada RM, majin cermas sini pun ada RM, jadi di sini RM kita boleh uh, hapuskan. Dan jawapannya adalah bentuk unit iaitu 650 unit uh, susu kurma seperti dijelaskan dalam soalan. Okey seterusnya uh, cikgu akan menunjukkan kepada kamu semua cara untuk membuat lakaran graf titik pulang modal. Okey, langkah pertama adalah kita mengira titik pulang modal dalam unit. Okey, seperti yang telah pun uh, pelajar kira tadi, ya. Kita <coughs> dapati jawapan kepada titik pulang modal dalam unit adalah kos tetap bahagi dengan majin caruman seunit si dan kita dapat aa, jawapannya sebanyak 650 unit. Jadi aa, langkah seterusnya selepas pelajar dapat titik pulang modal dalam unit, langkah seterusnya adalah untuk kita mendapatkan titik pulang modal dalam ringgit Malaysia. Okey, seperti yang dijelaskan di sini, titik pulang modal dalam ringgit Malaysia boleh juga dikira berdasarkan titik pulang modal dalam unit kita darab atau kali dengan harga jualan seunit. Okey, kalau kita kira di sini, kos cetak 1300 kita bahagi dengan RM2, pelajar akan dapat jumlahnya 650 unit. Okey, 650 unit kita darab dengan harga jualan seunit iaitu RM5.50. Jadi jawapan yang kita akan perolehi adalah sebanyak RM3,575. Okay. Jadi langkah pertama tadi adalah mendapatkan atau mengira titik pulang modal dalam unit. Langkah seterusnya adalah, langkah kedua adalah mengira ...titik pulang modal dalam RM. Jadi setelah kita dapat kedua-dua angka ini... ...maka kita teruskan ke langkah yang ketiga. Okay. Langkah yang ketiga adalah berdasarkan rumus... ...untuk uh, menjadikan titik pulang modal ini... ...kelihatan betul-betul tepat di tengah uh, dan, seimbang. dan seimbang. Jadi rumus in, uh, pelajar boleh mengira... Uh, ...melaksanakan langkah yang ketiga ini dengan mengambil... Titik pulang modal dalam unit kita darab dengan angka dua dan kita bahagi dengan angka sepuluh. Okey, enam ratus lima puluh unit kita darab dengan dua. Lepas darab dengan dua, pelajar akan dapati jawapannya adalah seribu tiga ratus unit. Kemudian kita bahagikan dengan sepuluh. Jadi kita akan dapat jawapannya sebanyak 130. Okey, kemudian kita teruskan dengan mengira titik pulang modal dalam RM. Okey. Seperti yang dijelaskan tadi, titik pulang modal dalam RM boleh diperolehi dengan mengira titik pulang modal dalam unit 650 unit kita darab dengan harga jualan seunit iaitu RM5.50 dan jawapan yang diperoleh adalah sebanyak RM3575. Okey, sebagaimana juga dengan uh, rumus di atas untuk mengira titik pulang modal dalam unit, pelajar juga boleh mengira uh, titik pulang modal dalam RM ni, kita dalam proses untuk melukis graf, kita darab dengan 2, kita bahagi dengan 10. Okey. Suka cikgu jelaskan di sini kenapa kita perlu darab dengan dua. Okay, kita darab dengan dua untuk mendapatkan aa, kedudukannya yang seimbang. Di tengah-tengah, eh, titik pulang modal yang agak jelas. Aa, dan aa, kenapa kita perlu bahagi dengan sepuluh? Kita perlu bahagi dengan sepuluh dengan tujuan untuk mendapatkan sepuluh kedudukan di paksi X dan sepuluh kedudukan di paksi y. Okey, sekarang kita teruskan dengan langkah yang keempat iaitu melukis graf titik pulang modal. Adakah pelajar telah bersedia? Okey, sediakan kertas graf. Okey. Cara melukis a uh, graf titik pulang modal mula-mula dapatkan sehelai kertas graf seperti yang ditunjukkan kemudian pelajar perlu menulis tajuk di atas ya tajuknya graf titik pulang modal dalam kurungan tpm okey itu adalah langkah yang pertama okey apakah langkah yang pertama langkah pertama adalah menulis tajuk iaitu graf titik pulang modal dalam kurungan TPM. Okey, langkah yang kedua adalah pelajar menggariskan dengan uh, pensel untuk menebalkan bahagian uh, garisan mendatar atau dipanggil sebagai paksi X, ya. Kita tentukan 10 kedudukan uh, bermula di sini kosong ini kedudukan yang pertama. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh. Okey. Perlu diingatkan di sini, yang pelajar perlu mula kosong di hujung sekali. Kita tak boleh mula dekat sini sebab kedudukannya tak cukup sepuluh kalau kita kira. Lah. Jadi mesti kosong di sini dan ada sepuluh tempat sampai yang terakhir. Okey. Langkah seterusnya adalah kita uh, membuat garisan menegak. Seperti biasa, uh, pelajar juga mengira 10 kedudukan. 10 tempat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay. Cukup 10 di sini. Okay. Kita tebalkan garisan ini supaya jelas kelihatan dengan menggunakan pembaris. Okey, langkah seterusnya adalah meletakkan titik kosong atau sifar di hujung sekali kat sini. Diikuti dengan okey, meletakkan nilai unit. Ha ingat tak tadi, bila kita kira titik pulang modal dalam unit, kita akan dapat satu kedudukan dia titik pulang modal dalam unit adalah 650 unit. Kemudian selepas kita menggunakan rumus darab 2 bahagi 10, kita mempunyai 10 kedudukan yang ditandakan sebagai kedudukan pertama 130. Pelajar boleh menggunakan kalkulator atau mesin kira. 130 tambah 130, kita akan dapat 260. Kemudian tambah lagi 130, 390, tambah lagi dapat 520 dan tambah lagi 130, kita akan dapat 650. Begitulah pada titik uh, kedudukan seterusnya, kita tambahkan setiap satu titik ini, uh, 650, contohnya kita tambah 130, dapat 780. Dan akhirnya pada kedudukan yang ke-10, pelajar akan dapati jumlahnya adalah 1,300. Okey boleh okey bagus okey seterusnya kita akan tentukan pula titik pulang modal dalam rm ditandakan sebagai rm dan kos okey berdasarkan pengiraan tadi titik pulang modal dalam ringgit Malaysia ya dalam rm kita dapat angkanya 3575 Kemudian berdasarkan rumus a untuk apa menentukan kedudukan yang seimbang kita darab dengan 2 dan kita bahagi dengan 10. Jadi berdasarkan pengiraan ini kita mula dengan kedudukan pertama 715 tambah dengan lagi 700 a 715 lagi dapat 1430 tambah lagi 715 ...tambah lagi, tambah lagi dan akhirnya pada kedudukan yang ke-10... ...kita akan dapati jumlahnya adalah sebanyak RM7,150. Okay. Jika dah dapat, okay, kita teruskan dengan langkah seterusnya... ...iaitu menandakan kedudukan titik pulang modal dalam unit dan titik pulang modal dalam ringgit Malaysia. Okey. Kalau kita kira tadi titik pulang modal dalam unit adalah 650. Okey, pelajar ikut 650 ni halakan ke atas dan kemudian kita cari kedudukannya aa, apa? Titik pulang modal dalam ringgit iaitu 3575 dan titik ni dipanggil aa, koordinat titik yang menunjukkan titik pulang modal. Tandakan X kecil. Kemudian kita dengan menggunakan pembaris, pelajar dikendaki melukis garisan putus-putus dari tepi ke tengah yang mewakili titik pulang modal dalam ringgit dan dari bawah ke atas. Dengan menggunakan garisan putus-putus yang menunjukkan titik pulang modal dalam unit. Dan di tengah-tengah kedudukannya kita tandakan dengan huruf besar sebagai TPM yang mewakili titik pulang modal. Okey, kalau dah dapat kita teruskan dengan melukis garis kos tetap. Okey. Berdasarkan penyiraan tadi, ingat lagi tak kita dapat kos tetap sebanyak RM1300. Jadi pelajar tandakan kedudukan uh, 1300 ringgit uh, kedudukan dia tempat yang ke-8. 1 2 3 4 5 6 7 8. Dan dengan menggunakan pembaris garis terus sampai ke hujung uh, buat anak panah dan labelkan dengan huruf besar sebagai kos tetap. Okey. Seterusnya kita akan melukis garis garisan jumlah hasil. Okay, jumlah hasil mestilah bermula dari kosong, menyentuh garisan atau kedudukan titik pulang modal dan naik terus ke atas sampai ke hujung kertas. Dan kemudian dilabelkan dengan pekat, huruf besar jumlah hasil dan ada anak panah di sini. Okey, dari kosong menyentuh titik pulang modal dan seterusnya sampai ke hujung garisan kertas kertas graf ni. Okey, seterusnya kita akan melukis pula garisan jumlah kos. Okey, seperti yang pelajar sedia maklum, jumlah kos mestilah bermula dari atas. Atas kos tetap. Ini dia tidak bermula dari sifar atau kosong. Jadi daripada bermula dengan kos setak ni, dengan menggunakan pembaris, pelajar boleh menggariskan terus melalui titik pulang modal, bersilang dekat sini dan terus ke atas. Sehingga ke hujung kertas, letak anak panah dan seterusnya labelkan dengan huruf besar iaitu jumlah kos. Okey, langkah seterusnya. Jadi pelajar dah nampak kan? Ada dua segitiga di sini. Ha, segitiga dari bawah ke TPM dan juga segitiga dari atas TPM sampai ke hujung kertas. Okay, sekarang kita labelkan. Okay, kita labelkan aa, bahagian atas daripada titik pulau modal ini dalam aa, ruang ini tulis sebagai keuntungan ha, untung ataupun keuntungan kemudian bahagian bawah di titik pulang modal ni kita labelkan sebagai kerugian okey oleh kerana kita biasanya menghargai keuntungan maka kita akan lorekkan bahagian keuntungan Okey. Jadi uh, kita dah pun tamat melukis graf titik pulang modal okey. Okey, cikgu akan ulang balik dengan gerak yang pantas bagaimana kita mulakan uh, kita mula melukis graf titik pulang modal. Langkah pertama tulis tajuk Langkah seterusnya, tebalkan garisan di part CX dan juga part CY. Kemudian, tanda 10 kedudukan. Seterusnya, tandakan sifar di hujung. Tandakan 10 kedudukan unit. Tandakan juga 10 kedudukan kos atau ringgit Malaysia diikuti dengan menentukan kedudukan titik pulang modal, membuat garisan putus-putus dan seterusnya melukis kos tetap, melukis atau melakar jumlah hasil, jumlah kos, melabelkan bahagian untuk keuntungan, bahagian kerugian dan melorek bahagian keuntungan. Okey. Jadi kita pergi ke bahagian uh, latihan pengukuhan. Okey, soalan yang pertama selepas pelajar belajar uh, ataupun menjawab soalan ini, uh, soalan yang pertama adalah apakah maksud kos tetap? Ya, yeah. apa maksud kos tetap? Jawapannya adalah kos yang dibayar oleh perniagaan walaupun tiada pengeluaran. Maksud dia contohnya sewa kilang perlu dibayar walaupun tidak ada pengeluaran. Okey soalan yang kedua, apakah maksud kos berubah? Kos berubah adalah kos yang berubah selaras dengan tingkat pengeluaran. Bermakna aa, lagi banyak tingkat pengeluaran maka aa, kos berubah akan bertambah selaras dengan tingkat pengeluaran. Okey, yang ketiga, nyatakan rumus untuk mengira margin caruman seunit. Okey, apakah rumusnya? Okey, jawapannya adalah harga jualan seunit tolak kos berubah seunit. Ya, harga jualan seunit tolak kos berubah seunit. Okey, soalan yang keempat, nyatakan rumus untuk mengira titik pulang modal dalam unit. Okey. Nyatakan rumus untuk mengira titik pulang modal dalam unit, rumusnya adalah kos tetap bahagi margin caruman seunit. Okey, bagaimana pengiraannya? Okey, kita kira kos tetap bahagi dengan margin caruman seunit. Okey, soalan yang kelima. Nyatakan rumus untuk mengira titik pulang modal dalam ringgit Malaysia. Okey. Jawapannya adalah Aa, sama ada kita kira kos setak bahagi margin cara masa unit kita darab dengan harga jualan seunit ataupun kita boleh permudahkan dengan menulis titik pulang modal dalam unit kita kali atau darab dengan harga jualan seunit okey yang terakhir nyatakan rumus untuk menghasilkan graf titik pulang modal. Okey, rumusnya yang pertama adalah untuk mendapatkan kita dapatkan titik pulang modal dalam unit, kita darab dengan 2 dan kita bahagi dengan 10. Okey, seterusnya untuk memperoleh titik pulang modal dalam RM pula adalah titik pulang modal dalam RM kita darab dengan 2 dan kita bahagi dengan Sepuluh, Okey. Jadi ya, uh, Cikgu percaya pelajar tentu dah dapat uh, mengingati cara melukis graf titik pulang modal dan juga uh, latihan soalan-soalan uh, dalam jawapan kepada soalan-soalan dalam latihan pengukuhan ini. Okey. Kita teruskan dengan tajuk yang kedua iaitu aa, pembubaran perkongsian. Okey. Pembubaran perkongsian. Okey, kita lihat soalannya. Okey, pelajar boleh aa, fokus kepada soalan. Aa, Murni dan Muna merupakan perkongsian dalam perkongsian Nina. Pada 1 November 2019, mereka ingin membubarkan perkongsian dan mereka berkongsi untung rugi berdasarkan nisbah modal. Okey, nisbah modal. Kita lihat penyata kedudukan keuangan uh, pada 31 Oktober 2019 adalah seperti berikut. Okey, ini adalah aset bekas semasa yang terdiri daripada perabot Alatan pejabat dan juga kenderaan. Aset semasa yang terdiri daripada bank. Bank ni adalah merupakan baki awal ya, eh, dalam bank. Pada 31 Disember adalah baki akhir. Kemudian uh, inventory 4650 dan account belum terima. Okay, di sebelah ikuti pemilik pula. Modal murni adalah sebanyak RM20,000. Modal muna RM30,000. Okay, kalau berdasarkan nisbah modal, kita lihat angka di hujungnya iaitu Murni 2, Muna 3. Jadi 2 tambah 3 adalah 5. Jadi uh, kita boleh kira macam ni. Nisbah modal murni adalah 2 per 5. Dan uh, modal nisbah modal Muna adalah 3 per 5 berdasarkan angka di hujung. Kemudian akaun semasa murni mempunyai baki kredit. Baki kredit yang normal sebanyak 5200. Akaun semasa muna pula mempunyai baki debit iaitu sebanyak 550. Dan perkongsian ini mempunyai liability semasa iaitu akaun belum bayar bernilai 5200. Dan liability bukan semasa sebanyak 10000 ringgit. Okey kita lihat maklumat tambahan. Okey, perkara-perkara berikut, perkara-perkara tersebut berlaku semasa pembubaran perkongsian. Pertama, perabot dan alatan pejabat ha dijual dengan harga RM15,000. Jadi bila dijual, kita akan besarkan bila perabot dan alatan pejabat dijual, pelajar perlu masukkan di sebelah kredit akaun dan di tulis sebagai bank. Apabila dijual, kita tulis sebagai bank. Okey. Yang kedua, kenderaan diambil alih oleh murni dengan nilai RM22,000. Yang ni pelajar akan uh, tulis di sebelah kredit ekorisasi. Kita tak tulis kenderaan tapi kita tulis sebagai modal murni RM22,000. Okey, langkah yang ketiga, Muna mengambil alih pinjaman. Jadi bila Muna mengambil alih pinjaman, maka um, pinjaman ini akan ditulis di sebelah kredit akaun modal. Ya, eh? kerana Muna uh, membawa masuk wang untuk menjelaskan pinjaman. Perkara yang keempat, uh, dicatat okey, pelanggan menjelaskan hutang setelah ditolak hutang lapuk sebanyak RM250 dan diskaun dia beri RM150. Jadi kita lihat aa, berapakah nilai aa, akaun belum terima. Akaun belum terima yang ditunjukkan adalah RM7,400. Kemudian aa, ditolak dengan hutang lapuk RM250. Dan kita tolak lagi diskaun diberi sebanyak RM150. Ini jawapan yang diperoleh adalah sebanyak 7000. 7000 ni hendaklah ditulis di sebelah kredit ekualisasi dan ditulis sebagai bank 7000. Kemudian perkara yang kelima, akaun belum bayar dijelaskan sebanyak RM5000. Okey, bila akaun belum bayar dijelaskan sebanyak RM5000, catatan yang akan dibuat adalah dalam akaun bank ditulis di sebelah kredit Okay, ditulis di sebelah kredit. Kemudian, semasa tarikh pengubaharan, terdapat sewa RM11,600 yang masih belum lagi dijelaskan. Jadi, sewa ini akan ditunjukkan di sebelah debit dalam akaun realisasi sebagai bank. Itu juga perkara yang ketujuh, kos pengubaharan rm juga ditunjukkan dalam ekonomisasi sebagai bank. Semua penerimaan dan pembayaran dibuat melalui bank. Okey, soalannya anda dikendaki menyatakan tiga sebab kenapa perkongsian dibubarkan. Okey, tiga sebab. Okey, cara nak men Okey kita teruskan dengan cara menjawab soalan pembubaran perkongsian. Langkah pertama adalah pelajar perlu fahami format akaun realisasi. Okey. Format akaun realisasi begini bentuknya. Okey di sebelah a debit sebelah kiri atau debit ni pelajar akan meletakkan semua aset bukan semasa akaun belum terima dan juga inventory. Itu langkah yang pertama. Langkah yang kedua adalah kita tentu tulis sebagai bank jika ada liability tambahan seperti uh, belanja yang juga yang belum dijelaskan pada tarikh pembubaran. Okey, seterusnya langkah yang ketiga kita akan tulis uh, belanja resasi atau belanja pembubaran sebagai bank. Okey. Seterusnya di sebelah kredit, jika ada aset yang dijual, maka ditulis sebagai bank. Begitu juga akaun belum terima, sekiranya akaun belum terima tu dia membayar kepada pihak perkongsian, maka ditulis sebagai bank sebab wang ini dimasukkan dalam akaun bank. Seterusnya, jika terdapat diskaun diterima daripada akaun belum bayar, maka jumlah diskaun diterima tu ditulis di sini. Ditulis sebagai akaun belum bayar dan hanya jumlah diskaun diterima saja dicatatkan. Begitu juga seterusnya jika ada mana-mana rakan kongsi yang mengambil alih aset, maka aa, nama rakan kongsi itu akan ditulis sebagai modal contoh A lah, rakan kongsi A. Okay, seterusnya penentuan kepada untung dan rugi bergantung kepada sekiranya sebelah debit lebih banyak daripada sebelah kredit, maka kita akan tulis sebagai rugi realisasi dan begitulah sebaliknya. Okey kita teruskan. Langkah kedua, pelajar perlu memahami format akaun modal. Okey, format akaun modal bentuknya macam ni. Begini ya. Baki BB ditulis di sebelah kredit untuk kedua-dua rakan kongsi. Lepas ni jika ada akaun semasa rakan kongsi yang berbaki di kredit maka ditulis di sebelah kredit dan jika ada rakan kongsi yang akaun semasanya berbaki debit maka akan ditulis di sebelah debit. Kemudian sekiranya terdapat rakan kongsi yang mengambil alih liability maka nama rakan kongsi itu ditulis sebagai modal B di sebelah kredit. Okey, kemudian Sekiranya ada rakan kongsi yang mengambil alih aset, maka catatan akan dibuat sebagai realisasi untuk aset yang telah diambil alih. Begitu juga jika berlaku kerugian, maka kita akan tulis rugi realisasi di sini. Akan dipindahkan. Jika untung kita akan tulis di sebelah kredit dan angka pengimbang adalah Aa, dikira berdasarkan modal A tolak modal B di mana jumlah yang sedikit di situlah wujudnya perkataan bank dan begitulah untuk aa, satu lagi rakan kongsi. Okey, langkah seterusnya adalah memahami format akaun bank. Akaun bank berdasarkan kepada soalan sekiranya uh, akaun bank itu terletak di bahagian aset semasa, maka kita akan tulis di bahagian Uh, debit sebagai baki bawah bawah baki BB. Tetapi sekiranya uh, baki bank tu ditulis dekat liability semasa maka kita akan tulis baki BB di sebelah uh, kredit. Okey, ini adalah uh, format ekon bank uh, Seterusnya uh, kita akan uh, pindahkan perkataan bank ni yang bermula daripada Uh, belanja realisasi uh, Labiliti tambahan Pembayaran akaun belum bayar uh, Pembayaran pinjaman uh, Begitu juga uh, uh, Penyelesaian daripada ekon modal tadi Sama ada modal A dan modal B berakhir Di sebelah kredit Ataupun modal A dan modal B berakhir di sebelah debit Okey seterusnya kita lihat soalan tadi okey soalan yang uh, pertama uh, anda dikehendaki menyatakan tiga sebab kenapa perkongsian dibubarkan jadi uh, pelajar boleh memilih tiga sebab daripada jumlah enam sebab yang telah pun ditunjukkan di sini dan pelajar boleh merujuk pada buku teks uh, prinsip perakaunan tingkatan lima pada muka surat 141 Okey, antara sebab-sebab yang uh, menyebabkan berlakunya pembubaran perkongsian adalah yang pertama, kematian muflis atau perkongsi tidak sioman. Yang kedua, tempoh perkongsian tu sebagaimana dijanjikan telah pun tamat. Yang ketiga, tujuan penubuhan tercapai atau mencapai objektif. Yang keempat, atas perintah mahkamah. Yang kelima sekiranya perkongsian itu menukar entiti perniagaan kepada syarikat sendirian berhad maka perkongsian ini juga akan dibubarkan dan akhir sekali salah satu sebabnya adalah persetujuan oleh semua perkongsi untuk membubarkan perkongsian jadi tiga cadangan untuk tiga sebab perkongsian dibubarkan telah mencapai objektif satu alasan Alasan kedua, muflis sama ada muflis meninggal dunia ataupun tidak siuman. Dan alasan ketiga, berhijrah keluar negara. Okey, untuk soalan bahagian B, menyediakan akaun realisasi. Okey. Langkah pertama adalah pelajar menulis semula. Menulis semula semua aset bukan semasa iaitu perabot, alatan pejabat, kenderaan, inventory dan akaun belum terima. Kita salin balik apa yang terdapat dalam penyata kedudukan kewangan pada 31 Oktober. Okey. Langkah kedua Okey, sebelah debit kita isi dulu. Kita penuhkan bahagian debit dahulu. Langkah kedua, dalam maklumat tambahan Uh, maklumat tambahan ketujuh iaitu kos pembubaran sebanyak 950. Yang ini uh, pelajar akan tulis sebagai bank 950 adalah untuk belanja realisasi ataupun kos pembubaran. Okey, seterusnya untuk satu bahagian lagi uh, pada maklumat uh, tambahan nombor Enam, semasa tarikh pengubaran terdapat sewa berjumlah RM1,600 yang masih belum dijelaskan. Yang itu kita boleh masukkan sebagai bank RM1,600. Okey. Langkah seterusnya adalah kita uh, menyelesaikan perkara nombor satu. Perabot dan alatan pejabat dijual dengan harga RM15,000. Apabila dijual, pelajar boleh tulis sebagai Uh, bank RM15,000 uh, Kemudian yang kedua kenderaan diambil alih oleh Murni dengan nilai RM22,000 Dan boleh ditunjukkan di sini sebagai modal Murni RM22,000 Yang ketiga Muna mengambil alih pinjaman Yang ini akan ditunjukkan dalam ekor modal Di sebelah uh, kredit uh, Dan Muna uh, membawa sejumlah wang untuk menjelaskan pinjaman. Okey. Seterusnya kita pergi ke bahagian yang keempat, pelanggan iaitu pelanggan di sini adalah akaun belum terima telah menjelaskan hutang setelah ditolak dengan hutang lapuk 250 dan diskaun diberi. Okey, jumlah akaun belum terima sebelumnya adalah sebanyak 7400. Kemudian kita tolak sebanyak 400 dan jumlah yang diperolehi adalah sebanyak okey ditunjukkan di sini a uh, 7000 eh okey seterusnya a uh, kita akan uh, tunjukkan akaun belum bayar uh, ada diskaun uh, dalam akaun uh, belum bayar tu terdapat Uh, diskaun sebanyak 200 ditunjukkan di sini. Sebanyak 200. Kemudian uh, kita akan buat pengiraan. Uh, pengiraannya sebelah debit. Sebelah debit adalah kita dapat 56100 kita tolak dengan jumlah di sebelah kredit dan jumlah yang diperolehi adalah a uh, kita kira a uh, 7250 didarab dengan nisbah modal 2/5 kita akan dapat 2900 dan mula 7250 kita darab dengan 3/5 dapat 4350 Okay, seterusnya, kita akan isi akaun modal. Okay, akaun modal, mula-mula pelajar perhatikan jumlah modal murni adalah RM20,000. Jumlah muda, modal modal adalah RM30,000 ditulis di sebelah kredit. Kemudian, akaun semasa murni sebanyak 5200 di sebelah kredit. Akaun semasa, kemudian aa, oleh kerana murni menjelaskan, menjelaskan pinjaman sebanyak RM10,000. Maka kita akan tulis di sini uh, pinjaman RM10,000 tempat uh, Muna. Akaun semasa Muna uh, berbaki debit RM550. Kemudian uh, realisasi kita pindahkan daripada akaun uh, realisasi tadi. Uh, 22,000 dan 4,650. Uh, kemudian uh, rugi rugi realisasi untuk kedua-dua orang iaitu Murni dan Muna dan akhir sekali jumlah uh, sebelah debit uh, sebelah kredit ditolak dengan sebelah uh, debit kita akan dapati jumlahnya berbeza sebanyak 300 untuk Murni dan Muna sebanyak 30450 dan kemudian kita imbangkan angka di kedua-dua tempat ini. Okay, seterusnya kita akan teruskan dengan account bank, account bank uh, dicatat di sebelah debit kerana berbaki debit aset 16300. Kemudian uh, realisasi adalah hasil daripada uh, jualan aset. Okay, begitu juga realisasi 7000. Uh, sebelah kredit Realisasi yang Kita tulis sebagai realisasi uh, Untuk uh, Belanja realisasi Seterusnya untuk uh, Belanja Untuk sewa yang belum dijelaskan uh, Kemudian akaun belum bayar Dijelaskan sebanyak RM5,000 hmm, Setelah tidak ada diskaun sebanyak RM200 dan kemudian kita pindahkan dari akaun modal sebelah debit ke sebelah kredit modal murni 300 modal murni RM30,450 dan kita jumlahkan pada kedua-duanya ok, seterusnya kita sediakan akaun belum bayar baki akaun belum bayar dia adalah di sebelah kredit sebanyak 5200 kemudian terdapat diskaun diterima sebanyak 200 dan baki hantar bawah sebanyak 500 dan kita imbangkan. Okey, seterusnya sebagai latihan pengukuhan, soalan yang pertama nyatakan perkara pertama yang dilakukan semasa menjawab ekolisasi. Pertama adalah menulis semula semua aset kecuali tunai dan bank. Yang kedua, apakah butiran yang perlu ditulis di sebelah debit ekolisasi sekiranya terdapat belanja pembahagian? Kita akan tulis sebagai bank. Yang ketiga, apakah butiran yang perlu ditulis sekiranya terdapat belanja yang belum dibayar pada tarikh pembubaran? Kita tulis sebagai bank. Soalan yang keempat, apakah butiran yang perlu ditulis sekiranya aset dijual pada tarikh pembubaran? Kita tulis sebagai bank. Apakah butiran yang perlu ditulis sekiranya rakan kongsi mengambil alih aset kita akan tulis sebagai modal diikuti dengan nama rakan kongsi. Soalan yang ke-6, apakah butiran yang perlu ditulis sekiranya terdapat diskaun diterima semasa pembubaran? Jadi butiran yang kita perlu tulis adalah tulis dalam ekonisasi di sebelah kredit sebagai ekon belum bayar dan aa, angka yang ditunjukkan adalah merujuk kepada diskaun diterima sahaja. Yang ketujuh, bagaimanakah ke cara untuk mendapatkan rugi realisasi? Jawapannya adalah sebelah debit yang banyak, kita akan tolak sebelah kredit yang sedikit. Jadi dapatlah rugi realisasi. Jadi cikgu berharap di sini pelajar dapat memahami apa yang telah cikgu sampaikan di bawah tajuk pembubaran perkongsian. Okey ah uh, seterusnya sekiranya ada soalan uh, berkaitan dengan uh, uh, tajuk yang telah pun dibentangkan pada hari ini pelajar bolehlah menghubungi uh, cikgu Sulih Hamid di nombor 0125591893 dan akhir kata uh, terima kasih atas sokongan uh, penonton uh, yang mengikuti siaran di Facebook online Facebook live dan juga yang mengikuti uh, siaran ini dalam uh, YouTube. Jumpa lagi di pelajaran yang akan datang. Uh, mohon maaf atas segala kesilapan. Terima kasih atas segala perhatian. Uh, duduk di rumah uh, uh, kita hargai semua front, frontline kita dan uh, kita ketemu kita berjumpa lagi di uh, kesempatan yang akan datang wabillahi taufik wa hidayah wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh